TV KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. apa khabar anda semua? Semua sihat? Ha, Seperti tadi, kalau siapa yang mengikuti Wani dari jam 4 petang, anda bersama saya untuk subjek sains komputer. Dan sekarang ini kita akan sambung lagi mata pelajaran kita untuk subjek asas kelestarian satu subjek yang agak menarik sebab Wani pun pernah mengendalikan dengan cikgu untuk subjek ini dan subjek ini memang sangat orang kata sangat fun lah sebenarnya jadi kalau anda di rumah yang tak tak sabar lagi nak ikuti pelajaran kita hari ini kena tunggu sampai habis dan sekarang ini kita nak saksikan dulu siapa guru kita pada hari ini jom kita saksikan sehabis baik. Itu cuagan kata yang dipilih oleh guru kita hari ini, Cikgu Muhammad Asri dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Khabar Zihat? baik alhamdulillah. Okey, ya, alhamdulillah, alhamdulillah Cikgu. Okey, ini merupakan kali pertama ya Cikgu dengan saya di studio Rock ya, Sukses. success. Ah selamat ya. datang ke studio kami. Ha, tapi di sini lain ya. sikit. Ah ha, selalunya Cikgu datang tangan kosong sediakan presentation tapi hari ini Cikgu bawa Sesuatu yang agak menarik di situ saya lihat. Ya. Apa tu cikgu? Ha, ini adalah satu model mm -hmm. yang pelajar saya hasilkan dalam kelas. Wow, ya. pelajar ha. buat sendiri ya? Ya, pelajar buat sendiri. Okey, tapi sebelum kita uh, mulakan pembelajaran kita, uh, mungkin cikgu boleh kongsikan sebenarnya objektif yang akan kita sama-sama belajar untuk asas kelestarian dan mengapa pentingnya mengambil subjek ini, cikgu? Okay, pada hari ini kita akan belajar bagaimana cara ataupun penghasilan okay, tenaga elektrik daripada mm -hmm. sumber lestari. Okay. Okay, dan kita ada dua objektif. Yang pertama kita nak mencerakinkan gambar raja blok. Mm -hmm. Yang kedua kita nak melihat bagaimana ataupun kaedah penghasilan uh, sumber tenaga elektrik itu daripada sumber lestari tersebut. Okey, penghasilan sumber tenaga elektrik. Jadi di situ yeah. kalau saya boleh tahu benda tu berfungsi tak cikgu? Boleh bergerak ke? Okey, dalam kelas kita dah uji dia Aha. dah mampu berfungsi menggunakan uh, ni benda warna hitam ni. Okey. Warna hitam tak apa benda warna hitam ni? Warna hitam. Adakah ha. itu solar cikgu? Ya, yeah, betul. Namanya tanah solar, solar. Aha. kan. Tapi disebabkan kita dalam studio. Jadi saya dah gantikan dengan uh, bateri. Bateri. Jadi kalau Wani nak cuba boleh tekan switch tu. Oh saya boleh boleh cuba. Boleh. Ha, okey, saya kena tekan yang mana cikgu? Yang punat warna merah. Warna merah. Ini. Ya. Yeah. Yeah. Okey, mana-mana ya? Ha dua-dua. Dua-dua satu. satu masa. Satu-satulah. Oh satu satu okey. Okey, ini kipas. Uh -huh. Okey. Okey. Boleh tekan lepas. Alright. Dan satu lagi? Satu lagi apa ni? Ya, ah, lampu. Okey, haa. Okay, ha. Baik. Wow, hebat. Ini hasil ciptaan anak murid cikgu sendiri. Ya, dia menggunakan uh, tenaga solar. Itulah yang kita akan sama-sama belajar macam uh -huh. mana kita nak hasilkan tenaga uh, elektrik ni daripada ya. sumber lestari iaitu menggunakan solar ataupun cahaya matahari. Okey, baik. Nampak tak? Eh, permulaan sudah menarik. Apatah lagi sepanjang pelajaran kita hari ini. Tapi cikgu pun dah terangkan apa yang kita belajar. Sekarang ni kita nak dengar dululah pandangan calon SPM mengenai subjek asas kelestarian. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM Pada pendapat saya, Subjek asas kelestarian ini adalah subjek yang menarik dan seronok untuk dipelajari kerana saya sangat berminat untuk mempelajari benda yang baru terutama sekali dalam bidang kejuruteraan. Saya berpendapat bahawa subjek asas kelestarian ini sungguh menarik dan seronok untuk dipelajari. Terdapat banyak perkara baru yang telah saya perolehi jika melakukan amali terutama berkaitan dengan bidang kejuruteraan dan alam sekitar. Bagi pendapat saya, sasikal Australian merupakan sebuah bidang yang amat menarik dan seronok untuk dipelajari. Malah, sasikal Australian juga bukan sahaja mempunyai teori saja, dia juga mempunyai amali untuk kita pelajari. Mengapa saya memilih bidang ini? Kerana saya suka bidang yang mempunyai amali untuk dipelajari dan dia tidak akan membuatkan saya bosan untuk mempelajarinya. Didik TV KPM Okey, kita dah dengarkan pandangan calon mengenai subjek ini dan kita tak sabar dan Iwani sendiri pun tak sabar nak ikuti pembelajaran bersama dengan Cikgu Asri. Tapi sebelum tu, Iwani nak bagi anda rehat seketikalah dan anda di rumah jangkau mana-mana kembali selepas ini bersama dengan saya dalam Redditor Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV, KPM. Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan juga Cikgu Muhammad Asri Selaku guru kanan mata pelajaran teknik dan vocational dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan Okey baik Cikgu kita bukan sahaja berdua di studio hari ini Seperti yeah. biasa kita akan panggil bersama dengan kita uh, semua pelajar yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini Jom kita bawakan 6 orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai, Nilai Negeri Sembilan Assalamualaikum dan apa khabar semua apa Waalaikumsalam. khabar? Waalaikumsalam. <laughs> Salam. Ya, Baik. Dia itu dia ceria-ceria ah. semua pelajar cikgu hari ini. So, ya, sebelum kita anda. mulakan, jom kita nak minta anda perkenalkan diri anda bagi tahu nama penuh. Kita mulakan dengan Ain. Silakan. Um, Assalamualaikum. Saya Ain Aqilah dari SMK Taman Semarak Nilai. Baik. Seterusnya, Arisha. Assalamualaikum. Saya Nur Elisha Aida dari SMK Taman Smarat Nilai. Okey, seterusnya kita ada Amni. Assalamualaikum. Saya Nur Amelia dari SMK Taman Smarat Nilai. Okey, terima kasih Amni Damia. Seterusnya kita ada Syazwaini. lah. Nama kita sama. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Syazwani Nur Atina dari SMK Taman Semarak Nilai. Okey, dan seterusnya kita ada pelajar lelaki, Muaz. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Muaz dari SMK Taman Semarak Nilai. Dan akhir sekali kita ada Razik. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Razik bin Muhammad Razan daripada Sekolah menengah kebangsaan Taman Semarak nilai. Okey, oh, okay. Itu dia enam orang pelajar. Ini semua anak murid cikgu, ya? Ya, anak murid saya. Ha, itu dia tempat. semangat semua Ay. di petang-petang hari ini. Ya. Jadi, jom. Kalau anda sudah bersedia, sudah bersedia dengan penuh semangat, tunjukkan thumbs up di depan kamera seperti ini. Okey, jom kita mulakan dengan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Asri. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, uh, tajuk kita hari ini adalah penghasilan tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Okay, seperti yang kita lihat tadi, uh -huh. salah satunya adalah solar. Okay, sebelum tu, uh, saya nak perkenalkan, inilah subjek uh, asas kelestarian atau kod dia 3768. Ya. Yeah. Okey. Okay. eh uh. okay, uh. okay, elemen untuk asas kelestarian ni, Okay, kita ada perkenalkan itu tiga uh, elemen asas iaitu ekonomi, sosial dan alam sekitar atau biasa saya sebut dalam kelas iaitu ESAL ataupun nak senang ingat AES. Ha kamera ES AES ya. Oh, yes. Yeah, okay. okay dan dia menjurus kepada kesemua kepada konsep iaitu lestari. Uh -huh. okay. Tiga elemen asas. Ya, yeah, tiga elemen asas. okay dan untuk uh, asas kelestarian kita akan gunakan tiga kerangka konsep ni iaitu uh -huh. kelestarian nama dia sendiri Okay, dan kita akan terapkan teknologi hijau dan yeah. juga teknologi dalam pembelajaran kita. Uh -huh. Okay, jadi saya pergi terus dekat uh, apa yang kita nak belajar. Okay, sebelum uh -huh. tu ini dia. Okay, iaitu dalam DSKP yang seperti saya dah uh, perkatakan pada Wani tadi uh -huh. dan juga penonton. Okay, iaitu kita nak cerakinkan gambar rajah blog. Penghasilan tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Mhm. Uh -huh. okay. dan kedua adalah menghuraikan kaedah penghasilan sumber tenaga elektrik daripada sumber tenaga lestari. Jadi dua ni yang kita akan bincangkan dan juga kita akan lihat soalan yang berkaitan. Baik. Ya. Yeah. Okey. Kita sambung dengan ha, kita sambung. Slide tadi? Oh okay. slide baru. Okey. Ah ha, ini slide slide baru. Ha sebelum Baik. tu dua perkara ni yang kita nak sama-sama flashback supaya kita akan gunakan dalam apa yang kita nak pelajari hari ini. Aha. Okay. Ha, jadi, kita ada gambar pertama, okay, iaitu tenaga upayaan. Okay, kita akan gunakan nanti. Okay, tenaga elektrik, ini yang kita nak hasilkan. Okay, yang ini tenaga kuliah. Okay. Mekanik, okay, cahaya, tenaga kimia, tenaga kinetik, uh, bunyi dan juga tenaga haba. Okey. Okey dan daripada sini kita akan jumpa beberapa jenis sumber tenaga. Hmm. Okey. Okey, iaitu yang inilah yang kita akan lihat iaitu sumber tenaga yang boleh diperbarui ataupun sumber tenaga lestari. Ya. Okey, ya. Yeah. Ada banyak sebenarnya ya eh, cikgu? Ya, yeah. uh haa. -huh. Cikgu ingin pergi ke slide uh, sebentar tadi ya. Ya, yeah, yang slide asal. Slide okay. asal. Okey, cikgu boleh uh, zoom out seperti yang cikgu buat tadi. Okey. Ah okey, cikgu okay, tekan slide. Ah cikgu pilih je mana yang cikgu okay, nak. Okey, yeah, ya. Right. Ha yang ni. Yang inilah kita akan lihat. Okey, penghasilan mm -hmm. sumber penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Yeah. Jadi kita akan belajar lima jenis sumber tersebut. Mhm. Mm okey. Ah ha. Okay. atau uh, saya boleh tanya kepada ada pelajar ada ingat lagi? Ha boleh. Uh, okay. Jom uh. refresh. Ha uh, yang pertama ni sumber apa? Ada siapa boleh beritahu? Okey. Okey, ada gambar apa? macam air pancuran kan? Ya. ya. Ha. Uh. Okey, uh, boleh cikgu tanya? Boleh. Siapa okay. nak jawab? Buka uh, smartphone. Itu sumber hidro air. Oh. Okey, ha. betul hidro. Okey, yang ni kata kita lihat yang ni, yang okay, gambar yang, yang ni. Yang di bawahnya apa ha, pula tu? di bawah tu? ada sama macam ni tadi. Hmm. Apa tu? Cikgu dah bagi hint dah tu. Yang tu solar tu. Ha, solar betul. Okey, okay. ni rising seorang je yang jawab ni. Yang lain tak nak cuba ke? Ha ah. Ha. Apa kata cikgu panggil uh, A Erisha? Ha cikgu dah panggil dah tu. Erisha yang ni. Ah, uh, ha uh, nilah. Okey, apa tu Adik Shah? bulatkan yang nombor tiga. Itu angin. Oh, angin. angin. Okey, betul ya. Hmm. Okey, jadi uh, seperti yang a uh, cikgu bagi tahu tadi, kita nak melihat atau uh, ataupun mencerakinkan gambar rajah blok hmm. Okey, penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Hmm. Okey, jadi cikgu akan bagi contoh, okey, untuk kita nak menguasai topik ini, okey, kita akan kena tahu lah tiga perkara. Okey yang pertama ciri-ciri dia. Ya. Yang kedua gambar rajah blok. Yang ketiga kaedah penghasilan. Uh -huh. Okey itu tiga perkara. Ya. Okey kita lihat dulu yang hidro ni. Okey hidro kita akan menggunakan aliran air, simpanan atau empangan air. Okey jadi kita kena kepung menggunakan empangan. Ya. Okey dan sebab kita memerlukan air sebab nama dia pun hidro jadi perlukan menggunakan air. Air. Okey kemudian kedudukan empangan tu kena tinggi untuk kita nak menghasilkan tenaga keupayaan mm -hmm. okey dan bila kita buka saluran empangan air pun boleh meluncur dengan deras dan akan memutarkan turbin ya yeah. okey itu mm -hmm. itu untuk hidro itu hidro ya yeah. ha. dan okay. selepas kita uh, tahu apakah ciri dia mm -hmm. kita akan lihat dulu Uh, ini adalah dia punya gambar di mana empangan hidro itu sendiri. Okay, antara gambar yang ada. Okay, kita ada dia punya empangan yang cikgu maklumkan tadi. Okay, kemudian kita ada dia punya takuan air. Bila kita dah empang, ya. air akan bertakung. Okay, kemudian okay, air ada alur limpah. Ini tujuannya untuk mengelakkan air kalau banjir okay, dia akan boleh keluar. Uh -huh. okay, dan selalu masuk, ini yang akan masuk ke dalam turbin untuk menggerakkan turbin. Nah, ini namanya turbin ni, ya? turbin. Ya. Yeah. Okey. Okey, dan ada pintu kawalan di sini. Kalau nak memerlukan penyelenggaraan, kita akan tutup pintu ni. Air tak akan lalu. Jadi boleh uh, penyelenggaraan turbin dan alatan dalam kawasan sini. Ya. Yeah. Okey, dan ni empis air. Okey, rumah penjana, pengubah, talian kuasa dan liaran eko. Okey, syaf pusuan. Inilah Bagaimana tenaga elektrik boleh dihasilkan uh -huh. dengan menggunakan kaedah uh, sistem jana kuasa elektrik hidro ataupun air itu. Ya, yeah. cikgu mungkin ada daripada uh -huh. mereka tidak pernah melihat empangan ini di depan mata, tapi macam saya yeah. ni sendiri uh -huh. pernah diberi peluang untuk pergi tengok sendiri empangan yeah. uh, satu empangan di Selangor, uh -huh. memang sangat besar cikgu. Ya, yeah, sangat besar. Ya. Yeah. Kan? Uh, contohnya di Negeri Sembilan uh -huh. kan kita ada satu empangan. Ha, saya lupa nama empangan tu baru-baru mm -mm. uh, ni pegawai JKR bagi tahu dia kata kedalaman uh, empangan tu nak turun bawah tu lebih kurang dalam uh, lebih daripada 100 meter wow dalam kan? ha, dan dia pun sendiri kalau masuk tu memang tak beranilah iyalah okay? tu ha, sangat besar dan sangat dalam sangat kan, dalam eh? sebab ni sangat tinggi ya yeah. kan? oh, betul yeah. untuk menampung air itu sendiri ya yeah, betul okay. ha, se sebab kita perlukan kuantiti yang banyak untuk mendapatkan tekanan yang secukupnya untuk menggerakkan turbin. turbin. Yeah. Okey. Eh uh -huh. okay, cikgu seterusnya. Okey, seterusnya kita akan lihat gambar raja blok ni. Okey, yang ni yang penting sebab di sini akan berlakunya perubahan tenaga. Uh -huh. Okey, tadi slide pertama yang cikgu tunjukkan tadi ada perubahan tenaga kan? Ya. Yeah. Ada ada tenaga uh, elektrik, uh -huh. tenaga mekanik, kinetik dan Kinetic. sebagainya. Ha uh -huh. uh, jadi kita nak lihat Okey. Okey, yang pertama tenaga keupayaan. Okey, di mana dia berlaku? Ha, di pada dalam empangan itu sendiri seperti gambar ni kan? Mhm. Uh -huh. Okey, ini empangan ni. Jadi dalam ni ada air yang sangat banyak dan di situ adalah tenaga kimpaian. Masa dia tak apa-apa lagi sebab dia tersimpan dan mempunyai tenaga dia sendiri. Okey, kemudian dia berubah. Okey, bila menjadi tenaga kinetik macam mana? Okey. Bila kita buka ni pintu kawalan ni, okay, dan air akan lalu di sini. Mm -hmm. Okay, jadi dia akan berubah daripada tenaga keupayaan menjadi tenaga kinetik. Baik. Okay, seterusnya dia akan berubah pula menjadi tenaga mekanik. Okay, apa beza antara mekanik dan juga kinetik? Hmm. Okay, mekanik adalah putaran turbin atau mesin. Yeah. Kan? Ha, kinetik macam air bergerak tapi di sini adalah mesin iaitu turbin turbin ha, turbin dan turbin tersebut kita gandengkan dengan shaft pada penjana mm uh -huh. dan daripada situlah kita akan menghasilkan tenaga elektrik. elektrik kan ha macam kita generator biasa pergi pasar malam bani biasa tengok ha, kan ada nampak generator kan yeah. ha tapi yang tu menggunakan guna guna apa tu apa namanya tu cikgu. Ya dia punya ah ha, dia mesin tapi dia gunakan sumber apa? Ha. Diesel kan. Ah ha, diesel. Ha, tapi yang ni kita ganti dengan air. Tetapi air kena laju supaya turbin dapat berputar uh -huh. dan penjana juga boleh kita uh, gunakan untuk dia menukarkan tenaga mekanik kepada tenaga elektrik, elektrik. ya. Yeah. Hmm, Okey. Ha, itulah tiga. Jadi daripada sini kita tahu perubahan uh, tenaga daripada kupayaan, kinetik, mekanik dan juga elektrik, elektrik. ya. Yeah. Ha, maksudnya kena ada tiga proses dulu baru dia akan pergi menjadi tenaga elektrik. Ya, yeah, betul. Okay, kan? Yeah. Ha, tapi di sini yang pentingnya mesti ada ni ha ya, penjana, penjana <laughs> yang menghasilkan elektrik. Tapi macam mana nak penjana hasil elektrik? Jadi kita gunakan air untuk okay. putarkan turbin. Okay. Baik. Okey. Yeah. Okay. Pelajar atas talian macam mana? Faham tak proses ini? Okey. Ha -ha. Faham. Faham. Okay. Alright, cikgu mereka semua faham dan lepas ni mungkin cikgu dah sediakan soalan untuk mereka pula. Jadi yeah. sebelum kita teruskan apa kata kita berehat seketika dan jangan ke mana-mana kembali selepas ini dalam Road Sukses Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Harry dan masih lagi bersama dengan Cikgu Asri dan enam orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan. Okey, dah berehat lama ni semua pelajar atas talian okey tak? Masih bersemangat seperti biasa? Okey. Okay. Okay. Ini yang bangat. kita nak tengok okay. sekarang ni. Baik cikgu, anak murid cikgu semua pun dah bersemangat dah senyum lebar tadi ni. Jom kita nak teruskan dengan uh, belajar mengenai kaedah penghasilan tenaga elektrik hidro. Dipersilakan cikgu. Okey, tadi kita dah lihat bagaimana gambar rajah blok tu menunjukkan perubahan tenaga. Okey, uh -huh. jadi sekarang kita nak lihat lebih detail okey, kaedah penghasilannya. Okey, uh -huh. sebab ni biasa ditanya dalam peperiksaan yeah. okay, dan pernah keluar dalam SPM. Okey. Jadi untuk hidro bila kita lihat di sini kita kena tulis ayat macam ni eh. okay? Ada air disimpan dalam empangan air mewujudkan tenaga keupayaan. Okay, tadi kita dah lihat ada perkataan tenaga keupayaan. keupayaan. okay? Macam mana boleh berlaku? Sebab air yang disimpan. okay? nampak gandingan dia tu kan? Air disimpan, tenaga keupayaan. Uh -huh. Kemudian di sini pula air bertekanan tinggi dalam empis air akan menghasilkan tenaga kinetik. Macam mana dia boleh berlaku? Tadi pun cikgu dah tunjukkan dia mengalir masuk dalam empis air tu uh -huh. dan memutarkan turbin kan ha yeah. okey yang ketiga okey turbin akan dipusingkan ataupun digerakkan okey menggunakan air dan di situ akan berlakunya ataupun penghasilan tenaga mekanikal okey tenaga mekanikal apabila turbin penjana itu berputar okey Kemudian apa yang berlaku macam cikgu terangkan tadi iaitu aci turbin tersebut kita akan gandingkan dengan penjana. Okey, jadi di situ akan berlaku juga perubahan tenaga, tenaga mekanikal kepada tenaga elektrik. elektrik. Kan? Ha. dengan menggunakan kaedah aruhan kemagnetan. Okey. Yang ini berlaku apabila kita potong flux magnet, kan? Dalam penjana tu ada magnet dia okay, kita akan ada roto, dia akan memotong plus magnet. jadi dia akan boleh menghasilkan elektrik. Mhm. Uh -huh. Okey jadi kaedah inilah kita namakan sebagai hidroelektrik. Okey yeah. jadi apa yang penting di sini? Okey pelajar tahu nama uh, sistem ataupun penjanaan tenaga elektrik. Uh -huh. Kedua gambar raja blok. Yang ketiga adalah kaedah penghasilan. Ya. Yeah. Okey. Okay. Yeah. Maksudnya dah ada tiga uh, apa orang kata uh, objektif penting yang mereka perlu tahu untuk hidro ni. Ya, yeah, hidro. Ha, <laughs> okey. Okay. Jom kita nak sambung. Seterusnya kita ada apa lagi selain hidro, cikgu? Okey, jadi yang kita nak tahu tiga itulah tadi kan. ciri-ciri uh -huh. ha, dia, yeah. gambar raja blok perubahan tenaga, kaedah penghasilan. Okey, okay, kita baru belajar satu, tapi kita ada lagi empat. Empat, empat pun yeah. menggunakan uh, rangka ataupun apa yang kita nak terangkan dalam konteks yang sama iaitu uh -huh. ciri gambar rajah blok dan juga kaedah. Ya. Yeah. Okey. Okey, di sini kita ada soal satu soalan. Uh -huh. Kan asyik cikgu je bercakap kan. <laughs> kita nak tanya soalan tapi soalan ni tak ada kaitan dengan tadi. Ini kita dah belajar sebelum ni. Uh -huh. Okey, stesen jana kuasa elektrik menggunakan turbin steam. Okey. Ha, uh -huh. ah, turbin steam. Okay, eh, ini, untuk sub topik mana cikgu? Ini sebenarnya sub topik kita belajar sebelum ni. <laughs> sebelum ni. Tapi ini adalah soalan SPM 2018. Okey. okay. Kan? Ha, okay. Jadi cikgu highlightkan kat sini dia nak minta dua kan? Hmm. Dua stesen jana kuasa elektrik menggunakan turbin steam. Hmm. Ha, turbin steam ni macam mana? Maksudnya dia menggunakan steam. Kan yang kita tengok tadi menggunakan air. Yeah. Kita menggunakan steam. Uh -huh. Okey, jadi ada siapa yang boleh uh, jawab? Ha, ini kira ha. soalan uh, soalan bonus untuk hari ini. Ah, soalan bonus untuk kita uh, mengingat kembali, refresh kembali. Okey, siapa boleh jawab ni? Tension dan kuasa nuklear. Okey, siapa tu? Muaz ya? Muaz. Okey, Muaz. Tension dan kuasa nuklear. nuklear. Ha. Okey. Okey, ada Sati? Nanti kita tunjukkan jawapan sebentar lagi. Aha, ada lagi nak berikan jawapan? Ha, lagi satu. Station Station jana kuasa termal. Sistem jana termal dan juga nuklear. Ha kita lihat Aha. jawapan. Okey tadi yang jawab muas dengan Ain. Ain kan? Ha okey. Okey betul Ain nuklear. Okey okay, betul. betul. Alhamdulillah. Nampaknya kan? mereka masih ingat cikgu. Ha masih ingat alhamdulillah. Okey <laughs> ingat, ingat okay, baik. Okey kita pergi seterusnya. Okey ini pun soalan tak ada kaitan yang kita belajar tadi tapi ini uh, adalah sumber tenaga kita dah paparkan tadi slide awal tadi. Uh -huh. kan? Uh, ini pun adalah contoh soalan SPM 2018. Okey, sumber tenaga. Ya. Yeah. Okey, okay. siapa, uh. siapa, nah, siapa siapa nak cikgu, cuba? apa, cikgu, soalan tak ada kaitan ni ia memberikan kejutan kepada pelajar yeah. sebenarnya untuk <laughs> mengingati kan Jom, tapi siapa? dalam tajuk yang sama. Sama yeah. masih ingat. Ha. Uh -huh. Apa nak cuba? Siapa? Syazwani dia. ya? Syazwani nak cuba? Ah. Syazwani. Ah, ambil mic dulu. Ha. Ah. Okey, silakan. Oh. Okey, nampaknya Syazwani ada masalah teknikal di situ. Ha, ah -ah, ataupun tak apa, Cikgu, Cikgu boleh ah. bagi jawapan dulu ah, untuk jawapan yang dulu, ini. Eh. Nanti okay. kita tanya Syazwani balik. Okey, sama juga <laughs> ni kita bila nak jawab kita highlightkan dulu supaya kita masih dalam apa tengok soalan dan juga konteks yang betul. Okey uh -huh. contoh kan contoh. Contoh sumber okey iaitu berparu kita ada solar. Solar. Ha, solar tadi. Dan kita ada hydro. Hydro. Dan untuk tenaga yang tidak boleh diperbarui, kita ada arang batu. Uh -huh. Kan? Nuklear. Ah yeah. ha, okey arang batu dan okey yang ni adalah menggunakan turbin steam. Ha, ini hmm. turbin steam tadi kan? Ha, yang turbin steam tadi tu. Masa oh, kita panaskan okay. air, dia akan buat pelajuan tinggi, dia akan putarkan turbin. Baik. Okey. Okey. Okay. Ha, ini yang hydro yang kita belajar tadi. Alright. Ha, Okey. Ah, ha, ini adalah soalan SPM 2019. Okey. Jadi kita nak lihat adakah pelajar di sini yang dalam Google Meet dan Aha. juga di rumah ingat lagi. Macam manakah proses penghasilan tenaga hidro ni, elektrik hidro? Yang ni dia tak ikut urutan, jadi kita nak susun balik. Ya. Ha, susun okay. balik. Okey. Siapa pun nak cuba? Ini ha. kita dah buat sama-sama tadi. Ya, yang pertama tadi, yang sebentar tadi kita ha -ha. dah terangkan. Siapa pun nak cuba? Siapa lagi belum cuba? Okay. Am Amni. Okey, Amni boleh cuba. Dekat ke mikrofon dan sila jawab soalan ini. Nampaknya Amni pun ada masalah teknikal Masukkan. di sini, Cikgu. Ha. Tidak mengapa. Kita nak tanya Razik. Nak cuba tak, Razik? Ya, yang, yang pertama. Ya, boleh, apa, Razik? boleh, Ha, Cuba, Razik. Dia tadi senyum lebar macam itu. Ha, macam dah tahu jawapan <laughs> je. Cuba, Razik. <laughs> Sebutkan. Yang pertama, air yang disimpan dalam empangan mewujudkan tenaga keupayaan. Okey. Okey. Okey, betul. Okey, nombor satu. Ha, terkeluar pula nombor, nombor, dua. Ha, nombor dua saya <laughs> ada terus kata. Teruskan nombor tiga. Ha, nombor tiga kita teruskan. Okey, jawab yang eh, nombor ha, tiga. Nombor tiga. Saya. Ha. Razik nak razik jawab lagi. boleh, Razik? Uh, oh, boleh. Okay, yeah. Nombor tiga. Air bertekanan tinggi disalurkan ke aci turbin dan menghasilkan tenaga mekanikal. Uh -huh. Okey, betul eh? Betul, Cikgu? Okey, betul. Okey. Ha. <laughs> Dan akhir sekali, semestinya lah oh. jawapan nombor satu ah, tu. Ya, yeah. okey kan. Okay. Jadi, okay, satu, dua, tiga, empat. Ini adalah proses penghasilan. Dan ini adalah soalan sebenar yang akan ditanya. Jadi, hmm. daripada sini kita tahu, dia masih berkisar pada konsep tadi, ataupun kerangka tadi. Okay, yeah. Iaitu gambar ajar blok dan juga kaedah penghasilan. Okey, bagus okay. Razik. Jom kita teruskan. Okay. Ha. Okay. Kita ada tenaga... Uh, kaedah penghasilan tenaga elektrik yang kedua mm -hmm. iaitu tenaga angin yeah. ataupun kita panggil sumber tenaga daripada angin okey angin ni macam mana pula kita nak hasilkan okey iaitu kita memerlukan kawasan yang luas sebab apa luas sebab kita nak letakkan banyak kipas untuk kita nak hasilkan tenaga elektrik mm -hmm. okey jadi dia kena ada kawasan yang tinggi kan tanah tinggi ni selalunya berangin kan yeah. berangin Okey, dan juga ada pengalian udaranya adalah malam. Macam kita pergi kawasan peranginan peranginan kan? Peranginan. Ha, susah nak sebut. <laughs> kan? <laughs> Dah lama tak pergi, cikgu. Ha, ya, tak pergi. Tak boleh. Ha, ah, tak boleh pergi. Ha, jadi dia kena ada kelajuan yang malah. <laughs> kan? Ha, ada dia punya nilai dia ataupun uh, halaju dia iaitu 80 hingga 100 mm ataupun meter per saat. Uh <laughs> Kalau ikutkan ni laju ni kan. Ha. Okey. Okay, sama macam tadi. Okey, ini adalah dia punya gambar rajah dia. Okey, kita perlukan kincir angin di sini. Okey, di mana ini adalah untuk kita nak memerangkap angin. Okey. Okey, kemudian kita ada bateri. Okey, kita akan simpan selepas kita jana. Okey, kemudian kita ada bilah kipas di sini. Okey, aci utama yang kita gandingkan dengan kipas. Okey, dan kita ada brake di sini untuk mengawal kelajuan. Okey, kemungkinan ada angin terlalu apa terlampau laju. Mm -hmm. Jadi kita boleh kawal menggunakan brake. Okey, dan kita ada pemacu kotak gear. Dia ada sistem mechanical di situ eh. Okey, dan juga di sini kita ada penjana. Okey, macam hydro tadi kita menggunakan air. Yang ini kita gunakan angin. Okey, kita akan pusingkan penjana menggunakan kipas. Kan? Yeah. Tadi kita gunakan apa Wan ni? Ingat lagi? Kita guna air. Air, tapi depan ni air tu kita Ah, guna turbin. Ah betul je turbin. Uh -huh. Yang ini kita gunakan kipas, kipas. kan? kipas. Okey, dan ini adalah sistem kawalan. Dia ada macam mata angin kan? Uh -huh. Okey. Okey, dan ini adalah pengubah transformer. gunanya untuk menaikkan voltan yang dihasilkan. Mhm. Uh -huh. Okey, dan ini adalah grid kuasa. Maksudnya kita akan uh, bekalkan ke industri ataupun ke domestik iaitu rumah rumah okey okey berikut pula adalah dia punya gambar rajah blok macam mana kita nak perubahan tenaga tersebut okey jadi kita ada tenaga angin tadi kan angin okey angin ni dia akan memutarkan bilah okey bilah kipas okey seperti dalam gambar ni okey kemudian dia akan berubah kepada tenaga mekanik okey hmm. macam saya bagi tahu tadi cikgu bagi tahu tadi iaitu Ha, tenaga mekanik adalah pergerakan mesin. Mm -hmm. Kan? Ha, okey, di mana? Okey, di sini. Kan? Ha, gear ni kan, ha, gear tu berputar tu. Tadi air hidro kita guna apa tu? Turbin. Jadi mm -hmm. kita gunakan sistem gear. Yep. Okey, dan kemudian dia akan berubah menjadi tenaga elektrik bila mana kita gandingkan dia dengan penjana, penjana. seperti hidro juga tadi. Ya. Yeah. Okey, di mana berlaku? Ha, di kawasan sini. Okey dan dia punya kaedah penghasilan adalah seperti dalam ini okey iaitu yang pertama putaran bilah oleh angin angin yang menggerakkan kemudian sistem brake mengawal kelajuan okey sistem ini disambung dengan penjana berfungsi sebagai peranti dengan menukarkan tenaga mekanikal kepada tenaga elektrik iaitu gear dan mm -hmm. juga penjana tadi eh Okey, kemudian dia akan tapi dia ada simpan dulu. Macam a uh, hidro tadi, dia hmm. terus kan. Yang ni dia ada simpan. Ha, tujuan kita simpan adalah untuk ...stabilkan dan juga simpan untuk keperluan bila tak ada angin. Hmm. Kan? Ah. Ha. Okey. Dan juga dia ada penyongsang inverter. Inverter ni gunanya apa? Untuk kita nak tukarkan daripada arus terus kepada arus ulang-alik. Mhm. Okey, jadi inilah yang kedua. Iaitu yeah. sumber uh, lestari iaitu angin. Tadi hidro, jadi angin. Angin. Okey. Sumber yang kedua. Ya. Yeah. Okey. Terus, uh -huh. seterusnya kita ada sumber apa lagi cikgu selain hidro dengan angin? Ah, ha, kita ada solar. Ya, solar sini, solar. Kemudian kita ada ombak uh -huh. dan kita ada biojisim. Okey, okay. tiga lagi. Uh -huh. Okey. Boleh cikgu? Boleh. Okey, yang ni yang suria yang sekarang yang kita terangkan lah. Okey, secara umum kita akan uh -huh. lihat suria bagaimana? Okey, suria ni pun sama. Okey. Okey, dia perlukan kawasan yang luas dan juga dia tapi dia uh, pun bagusnya sebab dia mengurangkan pencemaran. Ha contoh hidro tu dia bagus tapi kita perlukan tebang hutan. Uh -huh. Kan? Ha, jadi itu menyebabkan uh, pencemaran alam kan. Ha, jadi Surya cuma kita lekat saja tapi adalah dia punya apa tu? eh uh, kekurangan dia. Uh -huh. Harga dia agak mahal kan untuk pertama kali. Betul. Kan? Ha, itu yang berlaku. Okey, dan dia kos servis dia adalah uh, rendah tapi untuk jangka masa panjang. Tapi untuk nak membuat dia ataupun menghasilkan dia untuk pertama kali dia agak mahal, uh -huh. kan? Okey, ini adalah dia punya kita lihat di gambar di sini, okey, kita akan pasang panel solar. Kadang-kadang kita panggil dia sekarang dipanggil ladang solar, kan? Ha, ladang. Nah, ladang ni biasa untuk kita nak menternak ataupun menghasilkan suatu produk dalam skala yang besar kan. Jadi sini pun kita nak menghasilkan solar, tapi satu biji macam ni je tak cukup. Jadi kita perlukan banyak. Kan? Ha, sebab tu kita pasang panel solar PV ni banyak. Okey, kita ada papan Swiss kan kita ada pengawal beban okey kita ada sistem penyimpan kita ada penyongsang AT dan AU uh -huh. kan okey dan kita ada beban AU okey kalau nak lihat di sini okey ada dua warna yang berbeza eh okey yang sebelum ni dia warna merah yang uh -huh. selepas tu dia warna biru okey Merah ini adalah sambungan arus terus. AT tu mewakili pada arus terus uh -huh. dan AU tu mewakili kepada arus ulang-alik. Oh, kan? Yeah. Ha. ha, yeah. Okey, dan ni perubahan uh, tenaga dia cuma simple dua saja. Uh -huh. Kan daripada cahaya tukar terus kepada elektrik. Kan? Macam mana dia menggunakan panel solar PV ni? PV ni ringkasan pada fotovoltaik kan? Uh -huh. Ha. Dalam ni akan berlaku tindak balas kimia. Okey, tindak balas kimia. Okey, di mana cahaya kita tukar terus menjadi tenaga elektrik. elektrik. Ya. Yeah. Kan? Okey. Okey, okay. saya terus saya teruskan? Boleh, cikgu. Okey, dan inilah kaedah penghasilan solar. Okey, menggunakan kaedah tindak balas kimia. Okey, separuh pengalih okay, tenaga yang dipancarkan tadi pada panel solar tadi akan kita tukarkan kepada tenaga elektrik dalam bentuk arus terus. Okay, tetapi dia ada pengawal cas dan kita ada bateri untuk simpanan, kan? Contohnya saya bawa model ni ke sini, tak ada matahari, jadi kita gunakan bateri dalam ni. Ha, seperti sama juga yang di sini. Kan? Okay, kemudian bateri itu kita akan simpan untuk tujuan juga sebagai menstabilkan voltan kan dan kita ada satu inverter yang kita gunakan untuk tukarkan arus terus kepada arus ulang-alik seperti dalam gambar tadi kan talian warna merah dan juga talian warna biru, biru. ya yeah. okey okay. Alright, kita dah habis kaji ini sampai kaedah penghasilan tenaga elektrik solar PV, Cikgu. Dan yeah. lepas ni ada lagi beberapa sumber tenaga yang kita nak sama-sama belajar dengan semua pelajar atas talian. Jadi sebelum kita teruskan, apa kata kita berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Ratu Sukses SPM 2021. Didik TV KPM KTV TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dan masih lagi bersama dengan Cikgu Muhammad Asri serta enam orang pelajar dari SMK Taman Semarak Nilai Negeri Sembilan. Okey, baik Cikgu. Tanpa mendengarkan masa, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Okey, uh -huh. jadi sekarang kita akan pergi kepada uh, yang sebelum ni kita jawab eh uh, kertas soalan kan tapi soalan itu yeah. adalah uh, bahagian A. Okey bahagian A ni adalah respon terhad. Okey masuk respon terhad adalah dia punya fakta tu mesti sama seperti yang dalam buku teks. Okey mm -hmm. jadi sekarang kita akan uh, lihat dulu apa pula. Okey ini adalah bahagian B. Okey soalan bahagian B. Okey berkenaan dengan uh, tajuk yang kita bincangkan pada hari ini iaitu Eh uh, ingat lagi apa tajuk kita sebenarnya tadi? Tajuk kita penghasilan tenaga <laughs> ha, elektrik. Ah ya, penghasilan tenaga elektrik daripada uh -huh. sumber lestari. Yeah. Okey, jadi saya bagi peluang uh, murid dulu lihat pada gambar rajah ni eh. Okey, gambar rajah ni rajah 8 ni. Okey. Uh, di mana? Okey, kawasan pergunungan. pergunungan Okey, di situ ada kawasan lapang. Okey, dan sini rasanya rumah ni dekat atas air kan. Mm -hmm. ha, jadi kita nak lihat di sini apakah uh, dia ada masalah ketiadaan sumber bekalan tenaga elektrik. Uh, mungkin dia jauh jauh daripada uh, tempat penempatan utama. Mm -hmm. Jadi kita perlu menyelesaikan masalah dia untuk kita nak bekalkan sumber tenaga elektrik. Ya. Yeah. Okey, jadi daripada gambar rajah ni kita kena kenal pasti Okey, jenis sumber tenaga yang sesuai digunakan di kawasan ini. Mm -hmm. Okey, tadi kita dah belajar ciri-ciri dia kan? Yeah. Ha, kita dah belajar tadi hidro, solar dan juga angin. Mm -hmm. Okey, daripada kedua-dua tu, okey, kita nak kenal pasti mana yang sesuai digunakan di sini. Aha. Ada siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ha, siapa Apa nak cuba? Sesuai? Siapa lagi suara dia tak keluar dia tadi. <laughs> boleh cuba, ya. Yeah? Okey, Syazwani boleh mm -hmm. cuba. hidro eh hidro yes azwani sumber tenaga kita boleh ada diperbaharui ya yeah. sumber tenaga ah ha, kita dia memang sumber tenaga boleh diperbaharui tapi kita nak tahu yeah. nama jenis dia ah ha, nama ha, jenis yang tiga kita tadi. dah belajar ha, tadi hidro solar dan juga apa tadi angin kan ha, ah jadi daripada tiga tu apa dia Okey, Akila nak nak tolong Syazwani. Ha, tapi uh, Syazwani dah jawab tadi sebenarnya soalan. Dia kata Aha. betul kan. Okey, iaitu Aduh, jenis sumber tenaga. Ha, jadi jenis sumber tenaga kita cuma ada dua. Iaitu sumber tenaga boleh diperbarui uh -huh. dan sumber tenaga tidak boleh diperbarui. Tapi betullah jawapan Syazwani tadi iaitu sumber tenaga tidak, sumber tenaga tidak boleh diperbaharui. Ah, ha, ni ada silap ni eh. Ni bukan. Ni sini sembuh oh, tenaga. Oh, sepatutnya boleh. Ha, ah, boleh. Okey. Maksudnya Berparugi. Syazwani betul ha, ah, jawab dia tadi cikgu. ni. Ini silap kan. Okey, ha, bagus okay. Syazwani. Okay. Okey, jadi kita nak uh, cadangkan. Okey, cadangkan uh, stesen jana kuasa elektrik yang lestari yang kita nak gunakan di sini. Okey, tadi kita dah belajar tiga. Ha, jadi berdasarkan gambar tadi, Okey. Kita nak kena nyatakan ataupun cadangkan. Okey. Dan juga alasan. Soalan ni ada empat markah. Uh -huh. Okey. Jadi satu markah diberi kepada cadangan yang betul. Dan lagi tiga markah diberi kepada alasan yang sesuai untuk kita pilih. Uh -huh. Okey. Jadi satu. Okay. yang ini dia akan memberikan satu markah. Dan kedua adalah tiga alasan. Dia akan memberikan tiga markah. Okay, jadi okay. cikgu bagi peluang siapa nak cuba jawab soalan ni? Siapa nak cuba? Oh, nak dengar suara yeah. Muaz pula lah. Boleh, boleh. Okey, silakan Muaz. Um, stesen jana kuasa angin yang sesuai digunakan. Uh -huh. Kerana okay. bentuk muka bumi yang sesuai, selain itu gunakan sumber tenaga semula jadi dan tidak tidak, tidak mencemarkan uh, alam kita. Okey. Betul okay. ke jawapan okay. A, jawapan dia Okey, dia boleh jawab salah satu kan. Ha. Sebab soalan dia markah dia satu. Jadi kita ni slash lah. Jadi kalau hmm. dijawab sesin jana kuasa solar, betul. Kan? Uh, sesin jana kuasa angin pun betul. Okey, tapi markah satu sahaja. Ya. Yeah. Kan? Ha. dia bentuk muka bumi yang sesuai. Okey, betul. Okey, kemudian menggunakan sumber tenaga semula jadi. Tadi pun Muaz dah sebutkan betul. Uh -huh. Kan? Ha, tidak mencemarkan alam sekitar pun betul. Okey, kan? bagus ha, Muaz. Bagus, kan? Ah ha, dan yang ni kalau kita dah jawab tadi angin tu uh -huh. Okey, kita boleh lihat dah di sini dia punya kaedah. Okey. Uh, jana kuasa tadi. Kalau kita sebut angin, kita kena terangkan berkenaan dengan kaedah penghasilan menggunakan angin yang kita dah belajar sebelum tadi. Uh -huh. Kalau kita jawab solar kita kena terangkan jenis ataupun kaedah penghasilan menggunakan solar mesti merujuk pada yang depan jangan yeah. depan jawab lain belakang, <laughs> belakang cerita lain ha jadi markah pun akan hilang mm -hmm. dan kena ada lima fakta berkaitan proses kan ini yeah. yang kita perlu kan untuk mm -hmm. jawab okey okay, okay. baik ha lima markah dah dapat kat okay. situ ha dia dua markah lima markah yeah. sini eh ya. ha jadi inilah contoh cara nak jawab dia ya. Okey, kena ada lima fakta. Uh -huh. Okey, okay, baik Cikgu. Nampaknya yeah. kita dah uh, belajar banyak sangat perkara hari ini. Dan Wanisiri dapat tahu pelbagai nama-nama yang penting sebenarnya. Uh, sebenarnya kalau tak ada tenaga elektrik, banyak lagi sumber-sumber tenaga yang kita boleh dapatkan. Ya, Cikgu. Dan yeah. sebelum kita tamatkan sesi kita hari ini. Kalau boleh, kita nak dengarlah rumusan yang ringkas kepada Cikgu. Untuk semua yang sedang menyaksikan RTS hari ini. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih. Kita sampai di penghujung rancangan. Ha, uh -huh. jadi seperti yang uh, pada awalnya cikgu maklumkan tadi iaitu tujuan utama kita belajar hari ini adalah untuk kita nak lihat atau kita nak cerakinkan yang pertama penghasilan tenaga elektrik daripada sumber lestari. Uh -huh. Apa dia sumber lestari yang kita lihat tadi? Yaitu hidro, angin, solar dan ada lagi dua iaitu ombak dan juga biojisim. Uh -huh. okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah kaedah penghasilannya. Okey, kita kena terangkan penghasilannya uh -huh. seperti apa yang kita buat tadi. Okey, ha dia ikut step by step. Ya. Yeah. Kan step by step. Dan nak tambah lagi tadi yang penghasilan tadi, pencerakinkan... gambar Raja blok tu, dia mestilah ada perbezaan perubahan tenaga. Okey, uh -huh. pada satu bentuk kepada bentuk yang lain. Okey, yeah. itu dia nampaknya Berbagai input dan ilmu baharu Yang dikongsikan oleh Cikgu Muhammad Asri bin Muhammad Hasim, Selaku guru kanan mata pelajaran teknik Dan vocational SMK Taman Semarang Nilai Negeri Sembilan Terima kasih banyak-banyak ucap, Diucapkan kepada okay, cikgu sama-sama Kerana sudi kasih. menawarkan masa Bersama dengan kami Dan terima kasih kepada Enam orang pelajar Dari SMK Taman Semarang Nilai Negeri Sembilan Kita ada Ain Akilah Nur Erisha Nur Amni Damia Syazwani Nur Akilah Muhammad dan Muhammad Razik Kawan doakan Agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan skor untuk subjek asas kelestarian ni. Okey. Alright, jadi semoga kita bertemu lagi pada masa akan datang. Sekian sahaja dari saya Wani dari Road to Success SPM 2021. Bye bye. Jumpa lagi. Bye bye. Didik TV KPM Assalamualaikum, saya Puan Juliana binti Amin, ibu kepada Muhammad Adam Wafi bin Muhammad Jani, calon SPM 2022. Saya doakan Muhammad Adam Wafi dan kawan-kawannya dapat menjawab soalan peperiksaan dengan tenang dan mereka dapat mengaplikasikan ilmu yang dipelajari di sekolah dalam kehidupan mereka. Berguru jangan kepalang ajar, bagai bunga kembang tak jadi. Tunduk hormat sikap pelajar, sanjung jasa guru berbudi.